sini beliau berjaya mendapat pendapatan sebanyak 4 angka setiap hari. Ha, 4 angka setiap hari, dan bukan hanya pada 1 hari, bukan hanya pada 2 hari, bukan pada 3 hari, tetapi beberapa hari berturut-turut, dah seminggu lebih, nak masuk 2 minggu dan akan masuk 3 minggu. Beliau dapat berjaya berbuat demikian oleh kerana kegigihan beliau dan juga keusahaan beliau dalam perniagaan ini. Tak perlu saya bercerita panjang lebar di sini. Dan kalau kita nak ikut jejak beliau dan juga berjaya seperti beliau dan juga isterinya, selalu kena ingat isteri yang beri sokongan, ataupun kalau belum kahwin, girlfriend yang beri sokongan, bukan kita berjaya seorang saja. So seperti saya, isteri saya juga beri sokongan dan juga beri galakan bagaimana kita boleh berjaya dalam bisnes ni. So tidak perlu saya membuang masa banyak sini. Saya ingin menjemput Mahathir, bukan Tun Dr. Mahathir Muhammad, tetapi kita boleh panggil dia Abang Mahathir bin Amlan, ataupun Saudara Mahathir, ataupun lebih dikenali sebagai AGM Mahathir bin Amlan. Dipersilakan beliau. Baik. Kepada pengurusi majlis, saudara saudari, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kenalan dari saya Mahathir bin Amlan kepada anda semua. Mungkin ada yang telah mengenali saya, mungkin ada yang belum mengenali saya. So sebelum itu, saya ingin tahu orang-orang di sini, apa khabar semua? Baik. Kurang sikit lah, mungkin hari luar hujan kan. Apa khabar orang-orang Penang semua? Baik. Baik dong, Okey. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana kami pada hari ini hadir. Okey, hadir ingin memberi anda satu taklimat. Yang pertama, di Pulau Pinang, di pulau lah, sebelum kita buatkan seorang lah. Okey, satu peluang yang paling hebat setakat ini, iaitu hanya dengan menggunakan handphone anda sahaja, anda berupaya menjana pendapatan harian, bukan 2 angka, bukan 3 angka, tetapi berkat usaha anda, anda boleh mendapat 4 angka setiap hari. Ya, itu dia. Okay, sebenarnya bukan saya seorang, dah ada beberapa bakal-bakal pengikut yang cuba mengejar dari belakang. Itu petanda yang bagus kerana mereka pun mengikut seperti saya, ke utara, ke selatan, ke timur, ke barat. Selalu jumpa je, biasa terjumpa je lah. Okay? Kerana ingin berjaya, kita ingin berusaha. Okey, oleh sebab itu, malam ini anda patut berterima kasih pada kawan anda yang bawa anda pada ini, atau diri sendiri kerana dapat mendengar satu peluang yang jarang-jarang anda dengar. Sebab di Kuala Lumpur sana memang kita lakukan setiap hari.